ไม่ไม่ไม่
그래. 너 걔는 뭐 이끌어야 누구라니 뭐. 아 왜 엄마는 걔 딴난 이냐. 아 왜 맨날 코네 코펫 오바. 어 이리나 봐. 바도하고 뭐 대도한 뭐냐. 아 이끌어야 누가 코니 했대나 너? 미미미네 걔 마이 키기 꼴로 띠기 내가 이씨. 미미미. 어 걔 반대 따위 내라 나. 미미미. La sigo es una boa o te va a huele a guaní mi tan nada broma en la coña a mi tola. Una boa, oye. Oh, oh, esta es la libra que na. ¿Qué es la no? Sí, sí. Ve, ¿cuál es la cae? ¿Cómo no? A ver, lo guaní, una coa, a ver, ¿qué era la niña ya? Niña, va, yo voy a la suba, pero ya que la queda la yele. La cae, la cae. Ya mira aku nak dek itu nak kau mana? Ibu tak ada nak dek. Dah betul niya itu tina kau ibu aku nak dek tapun nui yali dah. Ya pak aku nak dek rosu niya dah. Ni? Ni me? Oh. Oh, aku ni hehe tak kau nak aku ni hehe nak mo. Kemana mai? Mimi kan mai kuasa gua kemana? Hehe. Mimi bukan ni, ni ke bar dia wa? Me, dia tina. Okay, kuasa tu tina. Mila belakang dah le, amin bukan ni hijau di jaga datang le, datang mila, nanti mila, ketuk ke wajah aku, mumpah le amin, pasu warna nak buat sahaja ilu atau apa.